Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Azira binti Sabini. Nombor metrik EU20211028576. Saya ingin menerangkan tentang produk sakti yang merupakan suplemen semula jadi dan pencuci terbaik atmosfera alam sekitar. Produk sakti ini kebanyakannya dihasilkan daripada bahan-bahan amalan hijau, contohnya tumbuh-tumbuhan, herba yang asli dan tidak menggunakan bahan kimia. Dan sebelum kita mengetahui lebih banyak lagi mengenai produk syafi, kita haruslah mengetahui pengasas yang telah mewujudkan produk syafi ini terlebih dahulu. Syarikat syafi diasaskan oleh Dr. Forensik pada tahun 1956 ketika beliau berusia 61 tahun. Dr. Forensik dilahirkan pada 27 November 1894 di Carlisle, Sarawak. Penubuhan Syafi Corporation ditubuhkan pada penghujung tahun 1955 pada usia beliau 62 tahun. Pendidikan yang diperoleh oleh Dr. Forensik ialah menjadi sebagai Professor of Chiropractic, Doctor of Naturopractic, Doctor of Divinity. Beliau telah meninggal pada 15 Disember 1984 pada umur beliau 91 tahun. Selain itu, pengenalan Shafi merupakan sebuah syarikat yang menawarkan produk berasaskan bahan semula jadi dalam usaha meningkatkan kesihatan yang baik selaras dengan prinsip yang dipegang oleh pengasasnya Dr. Forensik Shafi. Shafi Produk Sdn Bhd merupakan anak syarikat kepada Shafi Corporation yang berada di Amerika Syarikat. Shafi Malaysia telah memulakan operasinya semenjak bulan Ogos 1995 yang berpangkalan di lokasi strategik iaitu di Subang Jaya, Selangor serta mempunyai 6 buah cawangan yang terletak di negeri-negeri seluruh Malaysia iaitu di Pulau Pinang, Ipoh, Kuala Lumpur, Johor Bahru, Kota Baru dan Kota Kinabalu. Itu, produk Syafi telah menggunakan media sosial sebagai tumpuan kepada customer untuk memudahkan penjualan dan pembelian, antaranya Facebook yang mempunyai 1,178 followers, Instagram mempunyai seramai 2,242 followers, manakala WhatsApp pula menjadi sebahagian sumber atau media sosial untuk customer order dan memberi feedback produk yang mereka beli. Oleh itu, dengan adanya media sosial seperti ini, ia telah memudahkan pihak pembeli untuk membeli produk-produk yang telah disyorkan pada laman Facebook dan Instagram. Apa sosial media agak mendapat kabut untuk pengikut yang ramai kerana marketing Syakli telah menggunakan kaedah penyebaran Syakli di sosial media dengan ikut-ikut yang menarik dengan menggunakan poster dan gambar-gambar yang menarik perhatian pembeli. Mereka juga kerap memberi hadiah untuk pengikut yang membeli produk Syafi melebihi 3 kali dalam masa 1 bulan. Mereka juga membuat video reward kepada tim-tim yang mencapai set target pada setiap bulan. Dengan adanya aktiviti tersebut, setiap tim-tim berusaha bersungguh-sungguh untuk mencapai set target mereka. Marketing juga telah memberi giveaway kepada pengikut yang membeli produk Syafi. Dengan itu, mereka juga melakukan Q&A setiap hari untuk mendengar masalah dan feedback pengikut yang membeli produk Syafi supaya mereka dapat menambahbaikkan apa yang mereka kurang. Merupakan senarai item-item produk Syafi yang telah dihasilkan. Dengan itu, produk Syafi juga mempunyai kelebihan dan kekurangan. Antaranya, kelebihan dalam produk Syafi ialah diluluskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Produk Syafi juga adalah mesra alam dan mudah diuraikan dan diperbuat daripada bahan-bahan semula jadi. Ia juga bukan vitamin sintetik. Status halal Syafi disahkan oleh Badan Islamik di US. Selain itu, kekurangan dalam produk Syafi adalah tidak dikilangkan di Malaysia. Produk Syafi mempunyai harga yang terlalu tinggi baik untuk orang yang tidak mampu. Boleh mendatangkan penyakit kepada badan yang tidak sesuai menerima produk Syafi, contohnya lawyer, ceret beret dan kekejangan usus. Penggunaan Syafi dalam kuantiti yang besar dan berpanjangan tidak selamat pada ibu hamil dan ibu menyusul, terutama produk yang bernama Alfalfa. Cara yang saya dapat mengenai produk Syafi adalah pencemaran alam sekitar dapat diatasi sekiranya teknologi hijau sentiasa diamalkan oleh para usahawan yang ingin menghasilkan sesuatu produk. Penggunaan amalan hijau dapat menjamin kesihatan individu kerana produk yang dihasilkan mempunyai tumbuh-tumbuhan semula jadi. Para usahawan perlulah mengamalkan amalan hijau dalam produk yang dihasilkan agar mendapat pasaran. Penerapan amalan hijau memberi manfaat misalnya tidak menggunakan bahan kimia yang boleh membahayakan kesihatan anda. Sampai di sini penerangan saya mengenai produk Syafi. Sekian, terima kasih.